Tak lekat. Hello guys, tengok. Hai, assalamualaikum semua. Hari ini kita nak kongsi cara buat kuih bahulu. Rangup di luar, lembut di dalam, sedap, tahan lama. Jom kita buat. Bahan yang kita pakai hanya 5 jenis. 1. Tepung gandum. 2. Gula. 3. Telur. 4. Santan. Dan 5. Aset vanila, perasa vanila. Sukatan dia, wajib yang kita kena tahu. Contoh, saya pakai 1 kilo tepung gandum, cak apa pun boleh. 1 kilo gula, telur 15 biji. Yang ni santan, santan saya buh 200 ml. Dan perasa vanila kita buh supaya dia tak bau rasa telur, bau apa, bau sedap kuih kita. Nak buh, buh sikit ya, buh dalam satu sudu kopi kan. Kalau tak ikut sukatan yang betul, dia akan tak jadi, dia akan tak rangup. Okey, jom kita mula buat. Kita pecahkan telur. Buh santan satu betul. Gula 1 kilo, buh semua. Okey, kita kacau dia. Macam mana nak? Kacau. Sampai dia naik. Macam tepung, telur, gula sampai dia gaul semua. Setengah jam ataupun satu jam lah kalau ada masa, bagus. Sementara kita kacau telur, kita buat tepung, panaskan tepung. Tepung orang kata sangai. Kita tak payah sangai lah, kita masuk dalam oven terus. Okay, pierce it. Buat dalam oven, buat pekas apa pun boleh. Okey, kita masukkan tepung dalam oven. Panaskan dia. Tutup. Okey, pusing 10 minit. 10. Okey. Okey, alunan kita dah macam tepung putih. Dah naik macam tepung. Okey, kita boleh campur tepung. Tepung gandum kita yang dah kita sangai tadi. Tak lagi. Tepung yang kita dah panaskan dalam oven tadi. Tekan-tekan video tu sebab dia letak terus tak boleh, sebab nanti dia tak gaul, dia tak ni kan, tak sepati. Dia buat macam tu. Tepung gandum sampai habis proses. Kita buat sikit-sikit, lepas tu kita pusing kecau dia lagi, dia disepati dulu. Kecau dia disepati, lepas tu buat tepung lagi sampai proses tepung habis 1 kilo lah. Seperti dulu, lepas tu tambah lagi tepung, tambah sampai habis 1 kilo tu. Okey lah, lepas tu kita boleh buat dalam acuan yang kita dah panaskan tadi. Okey, adunan kita dah sebati. Kita angkat adunan kita sampai macam ni, tengok. Ni kira dah sebati dah ni. Dah boleh masuk dalam acuan. Okey, acuan kita buang minyak dulu supaya dia tak lekat. Bawa minyak semua, bawa dalam, kemudian bawa dalam oven. Bawa dalam oven kayak macam itu lah. Tak macam pusing 7 minit ikut kita, 5 pun 10 pun tinggi bila acuan kita panas elok. Okey, proses kita masuk dalam acuan.
pati ilok. Agak-agak satu acuan tu cukup. Penuh. Pergi penuh semua. Penuhkan acuan semua ni. Terus masuk oven. Dalam 10 minit. Cukup 10 minit. Suhu 200. Okey, proses adunan kita dah masuk dalam acuan. Dah selesai. Agak-agak jemut sikit. Tapi okey. Cantik. Kita masuk dalam oven, harap-harap elok lah. Untuk api atas bawah. Di atas bawah. Kemudian suhu minit 10 minit. Okey, 10 minit. Okey, dah siap kita keluarkan. Ni hasil kita tengok. Ha, elok. Pecah-pecah. Tengok pecah atas ni tanda tepung kita pancuh elok. Siap. Kita buka satu. Bismillahirrahmanirrahim. Sini. Tengok. Harap tak lekat. Tak lekat. Elok. Guys, tengok. Satu tak lekat. Elok. Lekat sikit-sikit tu biasa. Kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Merah tak lekat. Tak lekat juga. Elok. Ni hasil. Adunan kita elok. Dia akan jadi elok lah. Tu tak lekat nampak. Guys. Satu lagi. Tu guys. Tu tengok. Lembut. Elok. Rangup di luar, lembut di dalam. Jangan lupa cuba guys. Share, kongsi resipi yang terbaik. Boleh buat untuk raya, buka puasa, sahur, semua boleh. Elok tak elok guys? Okay, thank you. Jumpa lagi video seterusnya. Bye bye. Assalamualaikum.